jangan jadi macam saya sebab saya selalu fikir benda-benda yang negatif. Okey. Bila kita fikir benda negatif, emosi kita, hormon kita sure akan lari. So untuk perempuan, isteri yang TTC sekarang ni, teruskan rasa happy dan bahagia dengan life korang. Teruskan berseronok supaya korang tak stres, enjoy dengan life korang sementara masih berdua ni. Kalau ada duit lebih ke, better spend time pergi bercuti mana-mana dengan husband. Jangan fikir apa orang kata. Selagi boleh usaha, selagi ada rahim, please teruskan berikhtiar sebab peluang untuk hamil tu tetap ada. Pada saya, benda ni dia dua-dua pihak lah kena main peranan. Tak kira suami atau isteri, sebab dia tak akan jadi seorang-seorang je yang berusaha. Contoh, dah beli suplemen apa-apa, seorang je makan. So, lelaki dia tak makan ke apa, itulah. So, dua-dua kena ambil peranan yang betul lah. So, lagi satu, untuk suami pula dia kena lebih sikit lah. Bekerja keras sikit lah sebab dia kena jaga. Dia tak boleh jaga hati dia je, dia kena jaga hati isteri dia. So bila isteri tu happy, suasana tu happy, dia hormon-hormon positif ni, benda-benda tu lah dia kena membantu. Maksudnya kena jaga keharmonian. So dia kena lebih mengalah lah. Mengalah, lepas tu kena, sebab benda tu macam saya kata sebelum ni, stres dia, trauma dia lebih pada pihak isteri. So suami ni dia kena main peranan untuk tackle macam mana nak bagi wife happy, hormon tenang. So macam isteri saya cakap, boleh pergi bercuti ke, salah satu je lah, luang masa bersama. Sebab masa berdua tu, kita akan rindu masa berdua tu. Sebab nak pergi mana-mana senang, tak perlu nak ni siap-siap. Bila dah ada anak ni, dia kena extra time sikit. Itulah, nikmatilah masa berdua tu. Cuma sebab yang penting usaha, doa, tawakal. So kita kena percaya first pada rezeki. Setiap rezeki tu memang dah tertulis. So insyaAllah lah. Kalau boleh untuk lelaki jangan smoking lah. Sebab saya pun dah tak smoking. Dia memang dah lama eh. Coklat. Sebab coklat, Dr. Rai ada cakap dia dapat hilangkan stres. Kan dia dapat build kita punya rasa happy. Memang coklat tu jadi flavor yang utama. Tapi saya ada juga pernah beli strawberry and vanilla. So makanan tu, makanan berkhasiat tu juga penting ke? Tapi secara jujur memang FT banyak sangat bantu saya.